Tak setak muka nak gi kedah. Mulut royak bini kata nak gi tengok bola. Padahal duk gila kau kedah player lawa. Buat alas setipu bini demo pandai. Oh pandai, oh pandai. Tipu bini demo pandai. Oh terpayolah, oh terpayolah. Tosolah duk nak cari masalah. Oh terpayolah, oh terpayolah. Tosolah duk nak cari masalah.